Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Boleh dengar tak suara saya? Waalaikumsalam. Boleh Boleh. doktor? Salam boleh doktor. Boleh tak? Waalaikumsalam doktor. Dah makan ke? Dah. Sudah. Belum. Belum. Boleh je sama-sama makan. Sebab saya yang bercakap kan, awak dengar je. Boleh je sama-sama makan. Okay, nampak tak saya punya screen? Saya share screen sekarang. Nampak doktor. Okay, so kita mulakan kelas kita. Tapi sebelum tu ambil masa dalam seminit, 2 minit baca doa dulu. Berdoa sebelum belajar. Okay, so saya harap semua dalam keadaan sihat, berada dekat rumah masing-masing. Okay, jangan keluar. So, tengok kes COVID sekarang ni dah semakin menggerunkan. Ada ke di antara awak semua ni yang diuji dengan COVID? Ada ke? Tak ada saya harap tak ada lah. Pelajar saya 111 orang ni yang diuji dengan COVID. Kalau yang mana ada kat UiTM ni, yang mana yang tak balik raya yang still kat UiTM, stay safe, duduk kat kampus. Kalau perlukan bantuan boleh berhubung dengan warden ke ataupun pensyarah-pensyarah yang awak boleh minta bantuan lah. Okay, so kita pun baru tahu yang malam ni punya pengumuman untuk total lockdown bermula hari Selasa. So kita tak terkecuali, tetapi tak ada efek lah untuk kita sebab kita memang kelas pun online. Okay, kita akan berjalan seperti biasa. Maksudnya kelas akan berjalan seperti biasa yang dalam rancangan kita akan teruskan macam biasa. Cumanya mungkin sem depan pun kita kena expect yang kita belum lagi boleh untuk berjumpa. Okay, belajar macam biasa. So still lagi kena online, still lagi kita kena adapt dengan inilah cabaran-cabaran online ni. Okay, tapi apa-apa pun yang penting kesihatan masing-masing, keselamatan masing-masing, family, okay, mak ayah terutamanya. Okay, so please stay at home, stay safe. Panjang pula mukadimah. Okay, so hari ni saya buat online class. Okay, kerana kita dah habis pun chapter 3, Correlation dan Regression Analysis. So setiap kali habis chapter kita akan buat online untuk kita recap ataupun summarize balik apa yang kita belajar dalam chapter 3. Okay, dan kita pun dah selesai assessment 1 hari Isnin hari tu. Saya belum marking lagi. Okay, tapi saya go through soalan bukan saya yang buat. Saya go through soalan tu, saya nampak macam taklah susah sangat. Mungkin susah pun kalau term-term yang digunakan tu agak mengelirukan. Tapi tak apa sebab yang marking tu saya. As long as you use the correct formula, awak buat apa yang soalan minta, insyaAllah tak ada masalah. Okay. So nanti kita akan bercuti, awak akan bercuti seminggu, minggu depan tak ada kelas. So kita akan kembali minggu satu lagi, week ke-9. Okay, so week ke-9 kita akan sambung dengan chapter 4. So hari ni sebelum awak bercuti seminggu, kita akan buat sedikit recap apa yang kita belajar dalam chapter 3 iaitu Correlation and Regression Analysis. Okay, so dalam chapter yang ketiga, kita belajar tentang Correlation and Regression Analysis. Okay, so ni adalah dua jenis analisis. Yang pertama kita panggil dia sebagai Correlation Analysis, yang kedua kita panggil dia Regression Analysis. Dalam chapter yang pertama kita belajar tentang statistik, apa dia statistik, jenis-jenis data dalam statistik, jenis-jenis statistik, macam mana cara nak collect data, methodology of sampling, apa dia sampling tu dalam chapter 1. Kemudian dalam chapter 2 kita pergi one of the branch, satu cabang statistik yang kita panggil sebagai descriptive statistik. Di mana descriptive statistik ni dia ada dua, kualitatif dan kuantitatif. So kita belajar a few measurement. Dalam chapter 2 kita ada measurement of central tendency, kita ada measures of location or position, kita ada measures of dispersion, kita ada measures of skewness. Okay, semua tu kita gunakan untuk kita summarize data because kita belajar descriptive statistik. Di mana descriptive statistik ni dia adalah proses of collecting the data, organizing the data and summarizing the data. So once kita collect the data, kita guna sampling technique yang kita belajar dalam chapter 1. Once kita organize the data, kita belajar dalam chapter 2 on how to organize the qualitative dan quantitative data. Kita ada
frequency distribution table, kita ada histogram, kita ada bar chart, kita ada ORGIF, kita ada apa lagi, pie chart. Itu on how to organize our data. And then kita belajar dalam chapter 2 juga a few measurement, itu adalah on how to summarize data. So semua itu collecting, organizing and also summarizing all the data is the process of descriptive statistics. Okay, so dalam chapter 3, dia punya continuity dia, continuous dia, apa yang kita belajar dalam chapter 1, kita gunakan dalam chapter 2, apa yang kita belajar dalam chapter 2, kita akan simpulkan dia dalam chapter 3, di mana dalam bab correlation dan regression ni kita belajar untuk tengok adakah variable, ada dua variable, satu dependent variable, satu independent variable. So adakah dependent variable and independent variable dalam kita punya study itu related to each other, ada relationship. Okay, apa maksud ada relationship? Okay, so sebelum kita tengok apa maksud ada relationship tu, maksudnya apa maksud wujudnya relationship between two variable tu, kita nak tengok dulu dua variable yang ada dalam kita punya study, which is the dependent variable and also the independent variable. So apa dia dependent variable, apa dia independent variable? Boleh buka saya punya nota ataupun buku. Okay, kita semua ada tulis dalam nota ataupun dalam buku. Dependent variable ini adalah variable yang measure effect of independent variable. Dependent variable ni adalah variable yang bergantung kepada variable satu lagi. Maksudnya bila variable yang independent, variable yang satu lagi ni adalah independent variable. Okay, kita ada dua, satu variable yang dependent. Okay, satu lagi kita ada independent variable. So, dependent variable ni dia akan measure effect of the independent variable. Dia measure effect of independent variable. Independent variable ni adalah variable yang manipulated, yang berubah dalam eksperimen kita, dalam study kita dia berubah. Okay, bila dia berubah, dia akan effect kepada dependent variable. Okay, so contoh. Okay, contoh saya boleh bagi adalah kepekatan ubat dengan kadar kelajuan jantung, contoh. Okay, kepekatan ubat dengan kadar kelajuan jantung. So, mana satu dependent? Okay, kita ada dua variable. Yang pertama kepekatan ubat, yang kedua adalah kadar kelajuan jantung. Okay, siapa yang bergantung kepada siapa? Kadar kelajuan jantung bergantung pada kepekatan ubat. Yes. Kadar kelajuan jantung dia bergantung kepada kepekatan ubat. Maksudnya kadar kelajuan jantung ini adalah dependent variable. Dia bergantung kepada kepekatan ubat. Kepekatan ubat adalah independent variable yang kita manipulate. Maksudnya kita ubah dia punya quantity. Bila kita ubah kepekatan ubat, kadar kelajuan jantung akan effect, dia akan berubah. Okay, so kadar kelajuan jantung ini adalah variable yang bertindak balas ataupun variable yang depend kepada the other variable iaitu independent variable. Okay, so ini adalah sangat penting untuk awak kenal dulu yang mana satu dependent variable, yang mana satu independent variable. Okay, dependent variable adalah variable yang bergantung kepada variable yang satu lagi. So yang satu lagi tu automatically dia akan jadi independent variable. So correlation and regression analysis ini kita gunakan untuk kita explore relationship between these two continuous variable. Sama ada dependent variable ni ada kaitan tak, ada hubungan tak dengan independent variable. So kita akan menggunakan correlation and regression analysis. Okay. So correlation and regression analysis ni dia akan describe the nature and strength of the relationship. Okay, dia akan describe kalau ada relationship, positif ke negatif relationship. Kalau positif, kuat ke tidak, kuat ke, moderate ke ataupun weak, positif. Kalau negatif, adakah dia kuat ataupun moderate ataupun dia weak, negatif. Okay, so kita boleh ukur melalui correlation dan regression. Okay, so benda pertama yang kita akan buat dalam correlation and regression analysis adalah we can plot the scatter plot. Okay, we can plot the scatter plot.
Dalam scatter plot kita ada dua paksi macam biasa, paksi X dan paksi Y, di mana paksi X ini akan duduknya independent variable dan paksi Y akan duduk dependent variable. Okay, so kita akan plot. Kalau kita dapat kita punya plotting tu nampak macam garis lurus naik macam ini kita panggil sebagai strong. Positif. Okay, sorry, ini adalah perfect. Kalau dia adalah satu garis lurus, kita panggil dia perfect positif. Okay, jarang kita dapat perfect. Perfect mestilah satu garis lurus. Okay, perfect positive relationship ataupun perfect positive correlation. Kalau kita dapat kita punya scatter plot dia adalah garis lurus tetapi dia menurun macam ni. Okay, scatter plot kita garis lurus tapi dia menurun macam ni. Ini adalah perfect negative correlation. Okay, maksud perfect positif dengan perfect negatif, kedua-dua ini ada hubungan. Maksudnya dependent variable dengan independent variable mempunyai hubungan, mempunyai relation between them. Tapi apa beza positif dengan negatif? Kalau positif maksudnya bila nilai independent variable bertambah, nilai dependent variable pun bertambah. Itu positif. Tapi kalau negatif dia vice versa. Kalau nilai independent variable bertambah, nilai dependent variable akan berkurang. Dia adalah negative relationship. Kalau positive relationship, X bertambah, Y bertambah. Kalau negative relationship, X bertambah, Y berkurang. Itu sahaja beza dia. Tetapi both still have the relationship. Kita tak boleh cakap negative relationship ni tak ada relationship. Bukan. Cuma dia bukan direct relationship yang direct, dia indirectly. Satu bertambah, satu akan berkurang. Kalau yang positif, kalau satu bertambah, satu lagi pun bertambah juga. Itu perfect positive. And then we can also have the scatter plot yang tak garis lurus tetapi dia still lagi membentuk macam menaik. Kita nampak pattern dia menaik macam ni. Okay, ini kita panggil dia sebagai positif. Dia tak perfect but then dia still positif. Maksudnya bila nilai X bertambah, nilai Y pun bertambah. So dia adalah positive correlation ataupun positive relationship. Okay, same goes if we have data macam ni tetapi dia menurun. Okay, kita tak panggil dia sebagai perfect because dia tak dapat satu garis lurus, tapi because kita nampak pattern dia bila X semakin bertambah, nilai Y semakin menurun. This one called as a negative correlation ataupun negative relationship. Okay, but then if we scatter plot, if we draw a scatter plot for our data, kita dapat berterabur macam ni. So maksudnya there is no relationship between these two variable, tak ada kaitan. Maksudnya X dengan Y tak ada kaitan, tak ada yang memberi efek kepada mana-mana variable. Maksudnya they stand alone, X dengan X, Y dengan Y, tak ada kaitan X dan Y. Okay, no relationship. And then we also have one more relationship that we call as a curvilinear relationship, di mana dia membentuk curve. Okay, tapi yang ini jarang, tak ada. Jarang nak jumpa, selalunya antara 5 ni lah. Is either you have a perfect positive or perfect negative, you have positive or negative, or you have no relationship at all. Okay, so ini adalah visualization of the relationship between the dependent variable and independent variable by using scatter plot. Maksudnya bila kita buat the scatter plot, kita directly boleh nampak the nature of the relationship. Sama ada relationship between dependent variable dengan independent variable wujud ataupun tidak. Okay, so when we already study about the nature of relationship, maksudnya kita buat scatter plot, kita dah nampak oh ada relationship di antara dua variable ni. Tapi sekuat mana, sejauh mana relationship tu? So kita boleh ukur dengan measurement yang kedua, kita panggil sebagai correlation analysis. Okay, di mana kita buat correlation analysis, okay, di mana correlation analysis ni measure the strength, kekuatan relationship between the variable. Kita daripada scatter plot tadi kita dah tahu oh dua variable ni ada relationship, is either positive or negative, tapi ada. Tapi sekuat mana relationship di antara dua variable ni, kita boleh ukur dia dengan membuat correlation analysis. Okay, dalam correlation analysis kita ada correlation coefficient yang kita panggil sebagai Pearson correlation coefficient R. Okay, Pearson correlation coefficient R ni dia measure how closely related dua data ni. Sejauh mana dua data ni closely related, maksudnya sejauh mana dua data ni
berkait di antara satu sama lain. So kita ukur dengan menggunakan Pearson's correlation, maafkan tulisan saya correlation coefficient ataupun simbolnya adalah R kecil. Okay, so kita boleh kira R kecil ni untuk kita measure the strength of the relation. Tadi masa scatter plot kita hanya tahu nature. Nature ni maksudnya gambaran sama ada positif or negatif ataupun tiada relationship. But we can measure the strength of the relationship by using the Pearson correlation coefficient R. Okay, so Pearson correlation coefficient R ini dia akan tunjuk dua. Ada dua benda yang dia akan tunjuk. Daripada nilai R, kita akan dapat sama ada nilai R kita positif ataupun negatif. Kalau positif ataupun negatif ni, dia akan tunjukkan kepada awak jenis relationship. Sama ada positif correlation ataupun negatif correlation. Okay, bergantung kepada sign. Kalau R ni kita dapat value dia positif, positive correlation. Kalau R ni kita dapat negative correlation. Positive correlation macam mana? Macam ni. Okay, semakin menaik X, semakin menaik Y. Negative correlation macam mana? Macam ni. Semakin menaik X, Y semakin menurun. Okay, so daripada simbol, daripada sign of R, kita dapat tahu sama ada dia positif atau negatif. Okay, nilai R ni kita boleh dapat dia sama ada negatif atau positif. Alright, and then the value of R itself, or we call it as magnitude. Dia nilai R, value of R itu memberitahu kita sekuat mana relationship tu. So kalau awak ingat, value of R will lies in between the value of -1 to 1. Kita ada 0 kat tengah-tengah. Okay, so if we have the value of R is in between 0 to 0.5, we call this one as a weak positive relationship. Kalau kita ada value of R 0.5 ke 0.8, kita panggil sebagai moderate positive relationship. Kalau kita ada value of R in between 0.8 to 1, we call as a strong positive relationship. Dan kalau kita dapat nilai R exactly equal to 1, we call this one as perfect positive relationship. Okay, di mana di sini nilai R awak adalah positive value. Okay, so kalau awak dapat nilai R negative value, if you have your value of R is in between negative 0.5 to 0, this one is weak negative relationship. Okay, negative 0.5 to negative 0.8, kalau awak dapat, it's moderate negative relationship. Kalau awak dapat negative 0.8 until negative 1, it's strong negative relationship. Dan kalau awak dapat nilai R awak exactly equal to negative 1, this one is called as a perfect negative relationship. Okay, so daripada scatter plot, we know the nature of the relationship is either positive or negative, and then we measure the strength of the relationship by using the Pearson correlation coefficient R. Okay, so ini dia punya range. Banyak kali saya ulang dalam video. Kalau awak dapat in between value, sometimes kita boleh ukur sama ada dia weak positif ke, moderate positif ke, strong positif ke, ataupun perfect positif. Also, we can measure is either dia adalah weak negative, moderate negative, strong negative, ataupun perfect negative dengan menggunakan Pearson correlation coefficient R. Okay, so itu adalah correlation analysis. And then we can move to regression analysis. Okay, dalam chapter 3 ni sikit je kita belajar. Okay, yang pertama kita belajar tentang scatter plot, yang kedua kita belajar tentang R, Pearson correlation coefficient. Now we move to regression analysis. So apa dia regression analysis? Regression analysis ni adalah technique of assessing the nature and magnitude of relationship between X and Y. Okay, so dalam regression analysis kita akan bangunkan satu equation untuk describe the existence of the relationship. Okay, so apa dia? So kalau kita lukis scatter plot, okay, kita ada independent variable X dan dependent variable Y. Mungkin kita akan dapat macam ni, kita punya data kita bila kita lukis kita dapat macam ni. So ini adalah positive relationship. Okay, but then how can we relate the variable X and Y together?
Okay, sebab kita tengok dia berselerakan macam ni. Okay, so apa yang kita buat dalam regression analysis adalah kita akan bangunkan satu straight line yang paling bagus untuk kita hubungkan kedua-dua variable X dan Y. Okay, dan kalau awak masih ingat masa kita belajar maths modern dulu ataupun maths dulu, okay, kita belajar kalau straight line dia akan ada satu equation iaitu Y sama dengan mx plus c. Ini adalah equation straight line. So apa yang kita buat dalam regression analysis adalah kita bangunkan satu persamaan untuk mewakili kedua-dua variable. So kalau awak tengok dalam equation of straight line ni kita ada dua variable, y dekat sini dan x dekat sini. C ini adalah the y-intercept of the line. Y-intercept tu maksudnya kalau kita teruskan line ni dia akan intercept dekat y. This one is the value of C. Okay. And M ini adalah the gradient of the line, the slope, the kecerunan line ini. So itu adalah M. Okay, so apa yang kita kena buat? Apa yang kita buat dalam regression analysis adalah kita menggunakan simple linear regression concept. Okay, ada saya terangkan kat dalam video panjang lebar. Itu sebenarnya awak tak perlu hafal pun, awak cuma perlu tahu sahaja. Yang kita menggunakan basic concept of regression yang kita panggil sebagai simple linear regression analysis ataupun simple linear regression equation. Okay, di mana equation ini adalah y sama dengan a plus bx. Sama je, lebih kurang sahaja dengan persamaan garis lurus. Di mana x ini adalah independent variable dan y ini adalah dependent variable. So apa yang kita kena buat adalah kita kena cari nilai a dan juga nilai b. Okay, untuk kita dapatkan equation of the line ataupun kita panggil dia sebagai regression parameter. Nilai A dan B ni adalah regression parameter. Okay, so kalau awak tengok nota, kita ada formula of A di mana dia, ada soalan ke? Tak ada. So kita ada formula of A di mana formula of A adalah summation of Y bahagi dengan N. Oh, tadi saya lupa nak tunjuk formula of R kan? Formula of R, saya tak ingat. Formula of R adalah summation of XY. Okay, tolak dengan summation of X darab summation of Y bahagi dengan N. Okay, bahagi dengan punca kuasa. Ini formula R Punca kuasa summation X square tolak summation X square bahagi N darab summation y square tolak summation y square bahagi n. Okay, so ini adalah formula. That's why sebelum kita mulakan kita punya correlation and regression analysis, saya nasihatkan awak untuk ada table. Kita ada table variable x, kita ada table variable y, and then saya suruh awak panjangkan table awak, cari apa dia x darab y, apa dia x square dan apa dia y square. So bila awak dah ada table ni, mudah untuk awak gunakan formula untuk cari R dan formula untuk cari A dan B later. Okay, so now we want to find what is the value of A and B, where A and B ini adalah regression parameter. Okay, so the formula to find A is summation of y divided by n. N ini adalah jumlah pair, bukan jumlah data, jumlah pair. So katakanlah kita ada 10x, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kita ada 10y. Okay, n bukan 20 x tambah y, tetapi pasangan. So ni ada satu pasangan, ni adalah pasangan yang kedua, pasangan yang ketiga, pasangan yang keempat, pasangan yang kelima, pasangan yang keenam, pasangan yang ketujuh, pasangan yang ke-8, pasangan yang ke-9, pasangan yang ke-10. Therefore the value of n is equal to 10. Okay, so formula for A is summation of y bahagi dengan n minus dengan b darab dengan summation of x divided by n. So kalau awak tengok dalam formula A ni ada b. Therefore we need to find what is the value of b first. Then we can find the value of A. So formula untuk cari b adalah n darab summation of xy tolak summation of x darab summation of y bahagi dengan n darab summation of x square tolak summation of x to the power of 2. So kita dapat value of b. Okay, di mana A and B ini kita panggil dia sebagai regression regression parameter. Okay, A ini adalah y-intercept.
Y-intercept ni apa? Y-intercept ni adalah nilai Y bila X sama dengan kosong, duduk kat sini. Y-intercept. Dan B ini adalah slope of the line. Okay, slope of the regression line, kecerunan garisan ni. So, kenapa kita cari garisan ni? Regression line ni, kenapa kita cari garisan ni? Kita cari garisan ni, aim kita adalah supaya garisan ini boleh membantu kita untuk represent the value of the relationship between Y dan X. Contoh, katakanlah awak ada value of A equal to 4, value of B equal to 2 contoh. So bila kita masukkan dalam equation, kita ada Y sama dengan A tambah BX. Ini adalah regression equation. So kita ada Y sama dengan A kita 4 tambah dengan B kita adalah 2X. Okay, so ini kita panggil dia sebagai regression equation, di mana regression equation ni boleh bantu kita untuk predict what happen to Y when X change. Because we know that X ni adalah independent variable, variable yang tidak bergantung kepada mana-mana tetapi dia dimanipulasikan, dia akan diubah-ubah. So apa yang akan berlaku kepada Y bila X berubah, kita boleh ukur dia dengan menggunakan regression equation. So this is the equation that can help the researcher ke, the scientist ke untuk predict what will happen in the future. Okay, so regression analysis ini adalah sangat penting. Okay, correlation and regression analysis ini adalah sangat penting untuk kita ukur kebergantungan sesuatu variable dengan variable yang lain. Contohnya kalau kita bekerja kat kilang, okay, biasanya kalau kilang ni dia mestilah dalam bahagian production line lah yang paling penting. Kita nak tengok adakah bilangan pekerja akan affect the production of kita punya kilang. Produk kilang kita, quantity of the production, adakah dia akan affect apabila berlaku perubahan ke atas jumlah pekerja. So dalam kes ni, jumlah pekerja akan jadi independent variable, di mana dia akan berubah-ubah. Mungkin kita akan test kalau pekerja sikit, berapa kita dapat produce the product. So product is the dependent variable, value of Y. So kita boleh gunakan regression equation ini untuk kita estimate what will happen to the quality or the quantity of the product if the value of pekerja ni kita kurang atau naikkan. Okay, itulah gunanya regression equation. Di mana regression equation ni will tell us about the relationship between the independent variable dan juga dependent variable. So apa yang kita buat dalam correlation analysis tadi, yang pertama kita lukis scatter plot untuk kita nampak nature of the relationship. Bila kita dah nampak nature of relationship, is either dia positif ke negatif ke ataupun tiada relationship, kita nak ukur pula sekuat mana relationship tu, kita move kepada Pearson correlation coefficient R. Okay, so bila kita cari nilai R, kita dapat tahu sama ada R kita positif ke negatif, dan value of R itself tell us how strong the relationship between these two variables. Okay, and then we move to the regression analysis, di mana dalam regression analysis kita build a regression equation based on linear regression model. Okay, yang equation ni sangat mudah, based on straight line punya equation. Okay, so dalam equation of regression, dalam regression equation kita ada parameter A dan B yang kita panggil sebagai regression parameter. So kita kena cari dengan menggunakan formula. Okay, dan this regression equation can be used to estimate or to evaluate the value of Y when you are given the value of X. Okay, so next kita ada satu lagi iaitu coefficient of determination. Okay ke kelas? Boleh ikut ke? Boleh, Doktor. Boleh, Doktor. Kita ada coefficient of determination, iaitu simbol dia adalah R square. Okay. Apa dia coefficient of determination R square ni? R square ni adalah the ratio of explained variable to the total variable. Maksudnya, kita nak tahu dalam kita punya data, contohnya kita ada, katakanlah dalam data kita ada 1000 variable. Berapa banyak variable yang kita boleh explain dengan menggunakan relationship dia dengan the other variable. Okay, sini. Kita ada X, kita ada Y.
Okay, so X ini adalah independent variable, Y ini adalah dependent variable. So kalau X dan Y bergantung sesama satu sama lain, okay, atau X dan Y ini ada relationship di antara satu sama lain, kita boleh explain the value of Y related to the value of X. Contohnya kita boleh cakap, okay, when X increase, Y will decrease, contoh. Itulah negative relationship. When the value of X increase, Y also increase. Itu adalah positive relationship. But not all data can be described, can be explained by using the value of X. Sebab kalau awak tengok pun, kalau kita plot the scatter plot, kita mungkin ada data yang taburan dia ni tak dekat ataupun jauh daripada regression line. So bila dia jauh daripada regression line means that mungkin dia sebenarnya tak related pun kepada X. The value of Y is not really related to X. Okay, so kita nak ukur berapa banyak kita punya data yang kita boleh explain dia punya variability ataupun variation dia dengan nilai X. So itu adalah coefficient of determination R square. So R square ni dia akan explain how much variability of Y can be explained by the relationship with X. Berapa banyak nilai Y yang kita boleh explain dengan nilai X. Okay, so macam mana nak cari R? Dia ada formula dia, tapi yang paling mudah sekali nak cari coefficient of determination sebenarnya hanyalah daripada correlation coefficient R. Okay, so awak nak cari R square besar ni, caranya awak hanya perlu squarekan your Pearson correlation coefficient. So kalau Pearson correlation coefficient awak contohnya 0.914 contoh, macam mana awak nak cari R square? Okay, macam mana kita nak cari coefficient of determination? So R square akan jadi 0.914 kuasa 2. Okay, so awak akan dapat satu nilai. Okay, let me calculate first. Mana calculator saya? Okay, 0.914 darab 0.914 sama dengan, okay, awak akan dapat R square awak adalah 0.8354. Nak lagi senang, jadikan dia dalam bentuk persen. So bila awak jadikan dia dalam bentuk persen, awak hanya perlu darab dengan 100, awak akan dapat 83.54%. Apa maksud dia? Maksud dia 83.54% of the variability of Y can be explained by the relationship with X. Maksudnya 83.54% daripada data Y kita boleh explain melalui relationship dia dengan X. So berapa banyak data yang tak boleh explain? Kalau 83.54 ni boleh explain, berapa banyak yang tak boleh explain? 100, the complete one adalah 100. Kalau 83 boleh explain, maksudnya yang tak boleh explain adalah 16.46%. Okay, so 83.54 ini adalah data yang kita boleh explain melalui relationship dia dengan X. So the rest, 16.46% adalah data yang kita tak boleh explain, is unexplained. Tak boleh nak di-describekan. Okay, so itu adalah daripada coefficient of determination. So soalannya ada dekat dalam test saya rasa. Ada yang tanya berapa nilai yang kita tak boleh nak explain. So macam mana cara dia? Awak kena cari dulu R square and then the 100% minus with the R square, you will get the value of the data yang kita tak boleh nak explain. Okay, so itu adalah coefficient of determination R square yang kita belajar dalam chapter 3. Okay, and then masa sebelum test hari tu saya sebenarnya terlupa nak tunjukkan macam mana nak baca A, B dan R square daripada SPSS. Okay, sebenarnya kita boleh baca A, B dan R square daripada SPSS punya table, because sepatutnya untuk subjek ni awak kena masuk lab, belajar sedikit macam mana nak analyse data menggunakan SPSS. Malangnya kita tak berkesempatan untuk belajar secara face to face, so SPSS tu terpaksa dikecualikan kerana SPSS bukan software yang free. So awak tak boleh nak ada SPSS melainkan awak come to UiTM and then kita boleh buka SPSS. Okay, but then kita sediakan kepada awak
table, bukan table lah, macam screenshot of the SPSS. Okay, macam mana kita nak baca? Bagi saya tunjuk. Okay, kelas dalam Google Classroom. Sebelum tu sambil-sambil awak boleh pergi YouFuture untuk tanda attendance malam ni untuk semua kelas. Boleh tanda attendance untuk malam ni ke YouFuture. Saya buka sampai pukul 11 malam. So tanda je YouFuture awak. So dekat dalam Google Classroom saya ada masukkan tutorial untuk chapter 3. So tutorial untuk chapter 3 ni tak payah hantar, just untuk latihan sahaja. Okay. So kejap. Okay, pergi dekat exercise. So sini ada tutorial 4. Tutorial 4 ni adalah tutorial untuk chapter 3. Okay. So dekat sini ada soalan tutorial, boleh try buat. Saya ambil daripada past year punya question. So ini adalah bentuk past year soalan final pun macam ni juga, nanti akan lebih kurang. Okay. So kita ada draw a scatter diagram ni macam biasalah, draw a scatter diagram, calculate the Pearson kejap. Boleh nampak tak skrin saya? Boleh. Boleh doktor. Okay, so ini macam biasalah, draw a scatter diagram, calculate the Pearson product moment correlation. Dulu dia panggil macam ni namanya, Pearson product moment correlation. Dia sebenarnya adalah Pearson correlation coefficient, sama je, product moment tak ada. Okay, so okay, macam ni. Okay, macam ni. Okay, so kalau awak tengok, ini adalah gambaran macam mana bila kita analisis our data melalui SPSS. So awak akan dapat dalam bentuk macam ni lah, sebenarnya dia dah bagi siap-siap. Okay, so daripada sini sebenarnya kita boleh tengok mana satu value of A, mana satu value of B. Okay, mana satu value of R square. Kalau dalam soalan yang test hari tu ada value of R square. Okay, kat sini tak ada. Kat sini value of A dengan value of B sahaja. So, hari tu saya dah bagi tahu awak dalam video dekat dalam Telegram, kalau macam ni, yang mana satu value of A, yang mana satu value of B. Ingat tak? Constant value A. Constant value adalah A. dan the value yang dekat bawah ini adalah value of A, iaitu the slope of the line. Okay, so daripada sini awak boleh tahu directly, this one is the value of A, this one is the value of B. So kita ada Y equal to A plus BX. Okay, so terus sahaja masuk nilai A dan nilai B ke dalam regression equation, tak perlu dah cari nilai A dan nilai B. Okay, so maksudnya kalau awak diberi tab, mini tab ataupun SPSS tab ini, tak perlu dah cari nilai A dan B, awak cuma perlu ambil sahaja. Contoh lagi macam ni. Macam ni dia ada R square. Dia dah bagi tahu dah R square adalah 92.44%. Maksudnya 92.44% variability of Y can be explained with the relationship of X. So kalau ditanya kat awak, berapa unexplained data? Awak just ambil 100% tolak dengan 92.44, so you will get 7.56%. So ini adalah unexplained data. Macam tu je. Okay, macam tu je. Alright, bila dia kata predict the anxiety score when the caffeine consumption is 0.2 gram. So ini kalau awak baca soalan, awak kena
describe yang mana satu adalah value of X ataupun independent variable, mana satu adalah value of Y dependent variable. Untuk kes soalan ni, anxiety score ini adalah dependent variable Y dan caffeine consumption ini adalah value of X dependent variable. So soalan suruh kita predict value of Y bila value of X is equal to 0.2 gram. Ini sangat senang because kat sini dia dah bagi tahu ke awak value of A dan B. Okay, so kita ada equation Y equal to 18.34 minus 0.0562X. Okay, directly awak dapat the regression equation. So bila dia suruh kita cari anxiety score, which is anxiety score ini adalah Y, diberi kepada awak X adalah 0.2, awak hanya perlu gantikan sahaja nilai X sama dengan 0.2, so awak akan dapat berapa nilai Y. Itulah gunanya regression equation. Okay, untuk kita predict the value of dependent variable when you are given the value of independent variable. Okay, so ini adalah soalan tutorial. You can try to buat soalan tutorial ni masa cuti minggu depan. Okay, so we have done with chapter 3, 1, 2, 3. Kita dah selesai. Video semua ada dekat YouTube. Nota pun saya dah bagi. Okay, dalam buku pun ada. So tutorial boleh buat. Soalan jawapan tutorial yang sebelum-sebelum ni pun saya dah sediakan. Okay, so you can study semua chapter yang kita dah belajar termasuk chapter 3. Kita dah done dengan assessment 1 iaitu chapter 1, 2 dan 3. Kita cuma tinggal 2 sahaja lagi assessment. Okay, iaitu assessment 2 pada minggu ke-15 dan juga assessment 2 pada minggu ke-14 ke minggu ke-15 macam itulah. Okay, dan juga group assignment. So, sebelum cuti hari tu, sebelum cuti raya hari tu, kalau awak ingat, saya dah suruh awak cari kawan yang bentukkan group of 3 untuk group assignment dan collect data. Okay, so apa yang saya nak awak buat masa cuti ni ada 2, buat latihan chapter tutorial 4 dan tolong tuliskan data tu, tak kisahlah tulis tangan ke, tulis dekat Word file ke, Excel file ke, berserta dengan nama ahli grup awak. Nanti masa naik minggu ke-9 tu saya nak collect. Saya nak check dulu data tu boleh guna tak untuk kita buat group assignment. Sebab saya takut data tu tak cukup untuk kita buat analisis data. Okay, so tolong cari data. Saya dah bagi tahu hari tu. Data tu tak kisah data apa, awak nak cari secondary data daripada internet pun boleh, awak nak pergi ke kedai ambil suhu pelanggan kedai pun tak ada masalah asalkan dia adalah data. Okay, so bentukkan grup 3 orang, bagi saya nama dan juga data yang awak decide untuk guna untuk group assignment. Nanti week ke-9 naik minggu satu lagi lepas cuti saya nak senarai tu, saya nak check dulu sebelum teruskan dengan assignment. Okay, and then kita akan ada assessment tu before awak punya final assessment. Okay, boleh ke? So nanti once saya dah marking test assessment 1 hari tu, awak boleh akan directly terima notification sebab saya marking terus daripada Google Classroom. Tapi saya tak marking lagi. Okay, mungkin minggu depan kot. Okay kelas, so itu adalah untuk chapter 3, untuk summary chapter 3 dan juga untuk assessment kita yang dah pun berlalu. Jangan lupa untuk tanda you future malam ni punya kelas. Okay, recording kelas ni saya akan masukkan dalam YouTube macam biasa. Okay, and then sebelum ni kita dah main game di mana saya tanya awak beberapa soalan. Okay, dan awak pun dah jawab soalan. Ada beberapa orang yang jawab soalan dan saya cakap once awak hantar tutorial, awak akan dapat markah 4 marks. Okay, dan saya decide untuk tutorial yang ke-3 hari tu, siapa yang hantar saya akan dapat 4 marks. Yang hantar lewat akan dapat 2 marks. Ramai yang hantar lewat, saya akan dapat notification tu kalau awak hantar lewat. In fact ada yang hantar selepas saya dah bagi pun jawapan tutorial 3 tapi saya terima, tapi markahnya separuh lah, 2 markah. Okay, so nanti saya akan, kejap lagi lepas ni, saya akan blast dekat dalam grup WhatsApp setiap kelas markah-markah terkini termasuk tutorial yang terbaru. Okay, so dan saya akan blast dekat awak the table of the game. Okay, table of the game ni saya nak awak decide di mana awak nak saya letakkan you punya nama. Okay, contoh katakanlah Afrina contoh. Saya rasa ada nama Afrina, saya ingat. Okay, Afrina ada 8 point. Okay, so dia nak letak kat mana? Dia boleh kira daripada 1, 2, 3, 4, 5 nak naik kat sini. 6, 7, 8 naik. Okay, nama dia duduk kat sini.
Ataupun dia boleh pilih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dia nak naik kat sini, pergi sini dulu. Terpulang. Okay, so saya akan bagi berapa markah yang awak terkumpul sampai hari ini. So saya akan bagi satu link ke Excel. Dekat situ awak akan tulis awak nak saya letak coin awak dekat nombor berapa berdasarkan kepada markah. Kejap lagi awak akan dapat dekat dalam grup Telegram masing-masing. Okay, masing-masing punya markah dan saya akan bagi link ke dalam Excel. Dekat situ awak buka dan awak tulis awak nak saya letak coin awak dekat mana. Sebab ada yang dah boleh sampai ke finish line pun. Kalau awak betul-betul main strategi kat sini lah, nak panjat tangga yang mana satu. Okay, so lepas ni saya akan bagi markah tu dalam Telegram. Immediately after kita finish this class, saya akan bagi juga table ni. So awak boleh kira awak nak saya letak kat mana berdasarkan markah awak. Buka the link to Excel sheet. Tolong tulis dekat situ nombor. Contohnya kalau awak punya markah katakanlah 8. Okay, markah awak 8. Okay, katakanlah markah awak 8. So awak kira daripada 1 ni. 1, 2, 3, 4, 5 naik. 6, 7, 8 naik. So sekarang awak dekat nombor 52. So tulis nombor 52. So saya akan letak nama awak kat situ. Saya mencari 10 pemenang macam saya cakap. Okay. Nombor 1 akan dapat berapa markah hari tu? 15 markah percuma. Nombor 2 akan dapat 10 markah percuma dan selebihnya akan dapat 7 markah percuma. Okay. So saya mencari 10 orang untuk sampai ke finish line. Okay, dan markah tu awak boleh guna untuk top up you punya assessment termasuk final assessment nanti. Okay, so ada soalan apa-apa ke nak tanya? Doktor, kalau markah dah terlebih, macam mana? Tak ada lagi yang markah terlebih. Okay. Saya dah check, saya rasa tak ada lagi lah. Kalau markah dia terlebih, dia lah menang maksudnya. Tapi saya dah check, saya rasa tak ada lagi yang markah terlebih. Yang markah dah sampai ada. Tapi saya tak bagi tahu lah, biar dia main sendiri. Maksudnya dia letak sendiri dia punya point kat mana. Ada soalan ke? Ada soalan tak tentang chapter 3? Boleh ke semua tentang chapter 3? Boleh. Boleh doktor. Boleh Okey, doktor. hari tu ada yang tanya, ada yang kata kat saya, doktor tak ajar pun. Ada soalan dekat dalam test, tanya macam mana ke soalan tu? Dia tanya, apa akan berlaku kepada, dia tanya berapa nilai slope dan interpret the value of slope. Okay, kalau awak tengok dekat dalam nota yang saya bagi ni, ada tulis. Mana Okay, tengok ni. V naught is the y-intercept of the regression line when x is equal to 0. Okay, B0 is the y-intercept of the regression line when x is equal to 0. So dekat sini dia bagi tahu awak nilai B0 ini adalah y-intercept of the regression line when x is equal to 0. So apa yang akan berlaku kepada kalau dia suruh awak interpret nilai slope, means that the slope is the value of y when x is equal to 0. Jawapan dia. Okay. Nilai y-intercept itu adalah nilai y bila nilai x adalah equal to 0. Apa dia yang awak kena interpret macam tu je. Okay, tapi mungkin dia punya soalan tu mengelirukan, tapi tak apa, saya akan baca kalau dia macam boleh membawa maksud yang sepatutnya, saya terima je, satu markah je pun. Okay, so don't worry too much. Yang itu tak ada masalah pun, yang pentingnya awak gunakan formula yang betul. Itu untuk chapter 3. So chapter 3 ni tak banyak pun kita belajar. Okay, yang panjang-panjang ni, yang simple linear model, assumption of the model, assumption of error term, ini hanya untuk maklumat kepada awak. Because we want you to know that the regression equation itu sebenarnya datangnya daripada linear model ni. Basic konsep dia adalah simple linear model. Tapi awak tak perlu pun hafal semua ni. Yang awak perlu hafal macam mana nak cari nilai A dan B, iaitu A dan B itu adalah regression parameter. Okay, so kalau tak diberi kepada awak minitab ataupun SPSS tab tu, awak kena guna formula untuk cari nilai A dan B.
Okay, so dalam chapter 3 ni yang saya boleh rangkumkan, kita belajar tentang scatter plot. Okay, kita belajar tentang Pearson correlation coefficient R, and then kita belajar tentang how to build a regression equation y equal to a plus bx, and then kita belajar tentang how to find the coefficient of determination R square. Itu sahaja. Okay, so itu dalam chapter correlation dan regression. So we have finished this correlation and regression. So lepas cuti nanti kita akan sambung dengan chapter 4. Okay kelas, so kalau tak ada apa-apa, itu saja untuk hari ini. So selamat bercuti, jangan lupa ada 2 task yang saya bagi ke awak untuk minggu depan. Yang pertama boleh buat latihan untuk tutorial 4. Yang kedua adalah tentang data dan juga ahli group assignment. Okay, so lepas cuti nanti saya nak senarai data dan juga nama group awak, so that saya nak check dulu data tu sesuai ataupun tidak untuk assignment. Dia kita akan proceed dengan assignment, group assignment. Okay, so kalau tak ada apa-apa, itu saja untuk hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat malam. Thank you, doktor. Waalaikumsalam. Thank you, doktor. Assalam. Thank you, doktor. Thank you, doktor. Bye-bye, doktor. Bye. Selamat malam, doktor. Selamat malam. Jangan lupa Selamat bercuti, doktor. Okay, saya tak cuti, awak cuti. Okay, doktor. Thank you, doktor. Alright. Okay. Kita live ke belum? Tak, kita dah